reaction drama siri Ashton Aish yang kini dah masuk episod ke 20. So jom kita tonton episod baru kali ni. Siapa orang awak ni? Tak kasi nama Aisyah masih marah ke abang ke? Maaflah kalau abang pernah spoilkan zaman remaja Aisyah dengan cinta abang. Kenapa Aisyah jangan jumpa abang secara utuh? Abang lari ke? Abang merajuk? Mana ada abang merajuk, Syah. Abang kan cikgu. Jadi, merata tempatlah abang dihantar tugas. Siapa lagi? Asal pandangan ni macam... Itu dia episod ke-20. Siapa pula Mak Labu yang jumpa Ais tu sampai cemburu lah, jealous lah si Ais bila tengok. Tapi tanda cemburu tu maksudnya Ais dengan Ais memang dah ada perasaan sesama sendirilah. Dan kalau tengok adegan tadi, macam kekasih lama Ais yang tiba-tiba muncul tu, macam nak dia kata spoil lah apa benda semua. Macam nak get back semula lah dengan Ais. Tapi Ais macam dia mentak lah. Sebab dia tahu status dia sekarang ni sebagai isteri kepada Ais. Walaupun permulaan perkahwinan mereka tu macam tak je, tapi bila dah kahwin jadi timbul perasaan pada sesama mereka. Ada penonton kata ni balasan dekat Ais lah, pura-pura buat pura-pura lupa ingatan. Sekarang ni dah mula lah macam orang gila talak lah, walaupun belum cerai lagi. Macam saja jangan mamak tu kena sepuk dengan Ais dah lah, sebab apa, takut je lah apa-apa Ash boleh buat dekat orang tu. Tapi itulah, Ash ni bila ada depan mata dia sia-siakan. Bila dah bila Ais tu dah tak ada ataupun Ais tu dah apa, orang lain sahur tu, barulah goyang. Okeylah, kita jumpa lagi dalam episode seterusnya esok. Sekian.